Wih, kamu nih. Jalan dekat jalan nak Sungai Gedong, betul-betul sebelum Sekolah Sabar dengan selepas Sungai Gedong. So sini memang dapat air cuci betul-betul dekat klinik desa Sungai Gedong. Ini desa Sungai Gedong dekat bus stop ni. So kita tengoklah macam mana hari ni, ada tak strike saya sidaman di parit baru cuci jalan. So jom kita casting. Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. First cut of the day. Guna spinner bag dulu. Nak tengok macam mana pergi dah spinner bag ni. Memang tak akan bawah. Budak dah sekolah lah kan. Sangat. Set pertama. Nice, alhamdulillah. Menggunakan Seahawk Light Pro SW lah, size 1000. Lepas tu online Dachiri ya. Royal Cast terbaik. Okeylah, so, pembukaan yang pertama. Sob lama-lama ekor lah. Nah. Kali ya. Alah laju dia lah. Oi dia. Kalah tengok dia mengacak-cacak-cacak sat-sat sampai hujung ah ikut dah.
Tengok sak-sak lah. Cap-cap macam macam. Dia try sak, dia lari. Dia try sak, dia lari. Nyatu. Ini suka Seahawk. Ini nak cakap nak tekel bok mana. Memang dah sok-sok-sok. Sambung. Jadi strike. Hari daripada depan guys. Memang terkejut lah beruk lah. Memang terkejut beruk-beruk lah. Daripada depan syuk. Benda. Memang serangan hendap yang tak dijangka ni guys. Fish on guys. Kecil saja guys, kecil saja. Inilah start yang kedua untuk petang hari pagi ni guys. Yang ketiga guys, ini hari jadilah. Tak ses-ses tapi itulah jadi kan. Ilallah. Cut, hangit toreng kau. Masuk. Hmm.
lah inung. Lucut cak. Cuk cak. Besen jo. Cuk cak. Panas ngolah. No, yang kecil dekat. Yang besar tak dekat. Pelan habis tu. Lecut naik sekok itu lah. Guli je lah, guli. Cuma nak pergi. Uish, kamu ni. Patutlah, cis. Oman bujang punya angin tu. Oman rupanya, guys. Balai kot kat aku. Duk timbul-timbul lari-lari lah. Toman punya. Toman tepi jalan. Okay lah. Yeah, toman tepi jalan, guys. So, guys. Cukuplah video hari ni. Alhamdulillah lah. Ada juga manis-manis. Ses idaman. Toman rempit. Di parit baru cuci tepi jalan ni. Contoh dekat depan klinik desa Sungai Gedung. Ada jugalah manis-manis. So, salam strike. Kita jumpa lagi lah hari dalam video.